Assalamualaikum dan hai. Sebelum saya mula video unboxing Realme 3 Pro ni, saya nak minta maaf dululah sebab bermula bulan 7 saya dah start busy dengan final year project dan benda-benda lain. Jadi saya tak dapat fokus dalam YouTube. Jadi untuk bulan 7, 8, 9, 10, 11 ni mungkin saya tak dapat catch up dengan beberapa video ataupun peranti yang baru. Apapun saya akan cuba sebaik mungkin lah untuk dapatkan sesebuah peranti tu. Jadi buat masa ni saya akan release video-video lama yang mana saya dah buat tapi saya tak publish. Buat yang tertunggu video Realme 3 Pro, jangan risau, untuk video kali ni saya buat unboxing dulu. Untuk video review saya akan cuba mempercepatkan sebaik mungkin lah. Dan saya ucapkan terima kasih atas sokongan anda. Kalau tak ada anda semua tu, saya rasa saya tak buat dah video YouTube ni. Apapun saya akan cuba selitkan satu video, iaitu video review Mi 90. Yang mana mungkin video tu release lambat sikit lah, tapi saya akan cuba jugalah secepat mungkin. Mungkin dalam bulan 8 ataupun bulan 9. Apapun untuk video kali ni, saya akan unboxing dulu Realme 3 Pro. Jadi saya harap anda enjoy untuk video kali ni. Dan ini ialah rakaman daripada Realme 3 kamera hadapan. Cantik juga. So jom kita tengok apa yang ada dalam kotak ni. Seperti kotak Realme 3, ianya hampir sama tetapi tertulis Pro di atas kotak Realme 3 Pro ini. Untuk set kali ini, saya membeli warna Nitro Blue. Jadi untuk membuka kotak Realme 3 Pro ini, anda perlu menarik bahagian atas kotak ini. Sebaik anda membukanya, terdapat satu sampul tertulis Welcome to Realme Family. Di dalam sampul ini terdapat clear case, quick guide dan juga warranty card. Juga SIM ejector tool di sebalik sampul ini. Di bawahnya lagi terdapat peranti Realme 3 Pro ini sendiri, dibalut dengan kemas. Untuk pandang pertama, rekaan peranti ini sama seperti Realme 3. Tetapi di bahagian belakang terdapat sedikit beza dari segi warna dan anda boleh rasakan seperti memegang peranti premium. Di bawahnya lagi terdapat adapter yang diberikan oleh Realme. Output adapter ini ialah 5V 4A. Ianya merupakan adapter Vogue ataupun pengecasan pantas daripada Oppo. Juga diberikan kabel USB 2.0. Ini kali pertama saya melihat kabel jenis Vogue dan ianya agak lain. Namun anda masih boleh gunakan micro USB biasa untuk mengecas atau memindah data dari peranti ini. Juga terdapat banyak beza dari segi kelajuan dan juga menggunakan kabel biasa dengan kabel Vogue ini. Apapun jangan lupa untuk menonton video review saya mana kita akan lihat sejauh manakah kemampuan Snapdragon 710 di peranti ini. Jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.